buat lau lalitnya. Henry ainam kipaj ba yun doktor dau hero. Keni ke cingca, kelaja kui ke ying meni halu cina wud California. Kabri kowe ni kecela jong kerja mereka. Ha kebah keni ke cingca, kalami ke jiom senam. Empat keni, kalau pernah yun doktor, membantu no e yelah ke jong cingim. Henry halo keni ke cingca, ni doktor ubelati brukum doktor John Cheng. Wad lau lak lano nak keni kepertai. Henry layo pada kecingnya ron ke pebuan belang. Ha kepada iling bajungu, kikat tu keni ke lalat jem. Kini kecingja, kelejah kebakat bau ni doktor angkat kiwi pet kiper kirang dan kini kiyung mene. Henry kensan kensan, wei urnar angkat kowi kesulai. Ulawan mau lasir napang kat iki bayi. Henry kecilak loy jen ni doktor penyadai kiwi pet. Ula kendrup yun ni urnar. Empat ni urnar layo ban siat yun ni doktor. Empat kini kicing le jen ni doktor kelapalat jem iki bubun balang. Henry kelapalong pet yu. Empat duno e lah kecong cingem. Katkom ke jitu jong hep boleh dubah di peja ke Orange County Sheriff Ulaong. Kajing leh jong dia doktor. Kalau pelajar mi katu kan ni kemen sembrio. Ia kan ni kejing jah. Lasubah bela leh dawai nong channel bela petisang sekeri mereka. Mbak nakal yang kibar pulih jong keri mereka. Kidang tuat yang dia runar hadu mentah. Kulish buat.